La haula wa la quwata illa billah al-ali al-azim. Okay. So boleh nampak tak teacher punya slide? Boleh. Okay, Alhamdulillah. InsyaAllah hari ni kita masih buat revision lagi tentang proses aplikasi proses elektrolisis. Sebab teacher nak buat santai-santai je, tak nak bagi awak stres-stres. Kelas Love Science ni memang dia punya main objektif dia adalah secara santai. Tapi dalam waktu yang sama, teacher nak berikan pengukuhan dekat awak untuk menambahkan keyakinan awak. Lagi awak suka dekat topik yang susah, lagi awak target untuk topik yang susah. Nak bagi yakin. Tak payah stres-stres. Okay, so hari ni kita akan tengok teacher saja je kaburkan warna pink tu. Okay. So boleh nampak kan teacher punya slide? Boleh. Okay. Rajah 8 menunjukkan eksperimen yang dijalankan di dalam makmal. Namakan proses. Okay, apa proses ni? Dia ada logam, ada satu keping logam. Kat sini ada satu bahan. Dan nama larutan ni sama dengan nama logam ni. Ha, apa nama proses ni? Apa nama proses ni? Apa dia? Elektrolisis. Ah, dia memang elektrolisis tapi kita kan. Ha, dari ayat tu tak jumpa-jumpa. Dia tak kisahlah kat sini paku besi walaupun orang kata kenapa nak ada paku besi apa tak kisah. Paku besi ke, dia letak senduk ke, dia letak sebab biasa kunci kan apa lagi contoh eh? Contohnya dia letak brooch ke, tak kisahlah apa kalau satu ni adalah logam dan satu lagi ni bahan kegunaan harian. Ha, bahan kegunaan harian. Apa contoh bahan kegunaan harian? Contoh dia macam brooch, kunci, sudu, senduk, apa? Gelang, rantai, tak kisah bahan dia apa. Yang penting bahan kegunaan harian daripada logam ataupun daripada besi. Ha, tu maksud dia adalah proses penyaduran. Penyaduran logam. Ada soalan tak ni? Confuse tak? Ada confuse tak? Tak. Tak. Tak kan? Okay, dia trick sikit ni. Okay. Teacher. Ya? Kalau penulinan, beza dia? Apa? Hasnim. Good question. Hasnim tanya kalau penulinan, beza dia apa? Kalau penulinan, dia akan dua-dua road segi empat tepat ni. Yang mana? Satu logam tulen, satu lagi apa? Satu lagi apa? Satu lagi? Logam tak tulen. Yes, lagi satu logam tak tulen. Dan kalau untuk penulinan, dia tak ada bentuk logam tak tulen ni bentuk besi buruk ke. Setakat ni tak adalah dia tunjuk kat sini radio buruk. Contoh. Tak ada. Tak ada lagi. Setakat ni memang tak ada. Kalau penulinan memang dia punya simbol elektrod dia memang logam tak tulis, logam tulis. Kalau tiba-tiba dia buat macam ni, insyaAllah dia akan tulis. Ini radio buruk iaitu logam tak tulis. Contoh dia. Ataupun emas tak tulis. Dalam radio pun ada sedikit 0.001% emas dalam tu. Okay? Contoh dia. Faham tak? Boleh tak Asnim? Boleh. Okay, good. Alhamdulillah. So kat sini kita tengok B. Nyatakan tentukan elektrod yang manakah anode dengan katod. So anode siapa? Anode siapa? Yang kuprum ataupun paku besi? Kuprum. Anode adalah kuprum. Ingat dalam penyaduran, bila penyaduran anode adalah logam. Okey. Katod kumpul. Katod kumpul maksud dia bahan yang nak disadur. Bahan yang kita nak kumpulkan. Bahan yang disadur ataupun bahan kegunaan harian yang diletakkan tu. So kat sini kita punya katod adalah paku besi. Okay, kita punya katod adalah paku besi. Okay, so sekarang ni soalan C.
Nyatakan, ramalkan. Ramal pemerhatian yang berlaku di ketod. Apa jadi kat ketod? Ketod akan menebal. Ketod akan menebal. Selain daripada tu, kita juga boleh buat. Okey, ataupun kita boleh beritahu ni kan paku besi kan. Warna kuprum ni apa? Warna kuprum apa? Apa warna kuprum? Kalau kuprum warna apa? Dia warna kelabu ke, warna perang ke, warna hitam ke? Perang. Kuprum warna perang. Kuprum ni dia macam gangsa. Dia warna perang. Dia kilat tapi dia tak adalah macam emas. Kalau emas tu dia dia perang keemasan kan. Emas. Emas tu dia berkilat. Tapi perang ni dia macam, alamak, ada yang kata kita tak accept. Okay. Kejap. Okay, so Anis dah ada belum? Anis kata teacher tak accept dia. Okay, jadi nanti kalau nampak Anis nak ni, terang beritahu teacher eh. Okay, sebab teacher auto admit ni. Auto teacher ada auto admit. Tak apa, nanti teacher check di masa-masa. Okay. So teacher ulang balik. Kalau kuprum warna perang. Tetapi kalau larutan kuprum 2 sulfat. Okay. Kalau warna kuprum, tolong tuliskan kat situ kan. Warna kuprum, warna logam kuprum dia warna perang. Tetapi kalau warna larutan kuprum 2 sulfat, warna dia adalah biru. Okey, ni. Jom kita ulang balik ni. Kuprum, warna dia perang. Ni warna dia perang. Tapi air larutan ni, larutan kuprum 2 sulfat ni warna dia biru. Really teacher? Yes. Warna dia memang biru. Kalau warna, maksud dia warna biru tu memang macam warna biru. Biru macam air tak ada air warna biru kan. Memang warna biru. Larutan kuprum 2 sulfat. Warna dia cantik warna biru. Okay. Kalau dia dalam keadaan pepejal warna dia perang. Jangan tak percaya. Bila dia larut dalam dia jadi ion, dia akan jadi warna biru. Okey, alhamdulillah Amni dah masuk. Teacher, Anis dah masuk dah? Dah masuk dah Anis? Kita tengok dah masuk belum? Teacher nampak Amni yang masuk. Okey, alhamdulillah Amni dah masuk. Tak pasti hari ni kenapa dengan Google Meet dia tak auto accept. Tak masuk lagi. Teacher tunggu juga ni tengok muka depan ni tak masuk-masuk lagi. Amni baru masuk. Okey, tak apa. Kita teruskan. Lu ingat eh, tolong buat take note, tolong buat nota. Warna logam. Logam kuprum warna perang. Larutan kuprum 2 sulfat ataupun larutan kuprum 2 nitrat ataupun larutan kuprum 2 klorida. Maksudnya larutan kuprum bla bla. Kuprum bla bla. Kuprum bla bla. Bla bla tak kisah belakang dia apa. Dia warna dia adalah biru. Okay, ni hanya untuk pengetahuan awak aje. Katalah tiba-tiba awak nampak dia kata warna biru ke apa kan. Awak jangan terkejut. Okay, so ketod akan menebal atau dengan kata lain kita pun boleh tulis juga paku besi berwarna menjadi warna perang. Tak mau. Jangan naik motor. Tolong turun. Kat sini ada guide kat sini. Bahaya. Kat situ ada kanak-kanak. Kalau terjatuh boleh menyebabkan kecederaan. Terima kasih. Okey. Paku besi menjadi warna perang. Sorry, ada gangguan sikit. Paku besi menjadi warna perang. Sebab kita tahu kan sebelum ni saya beritahu logam kuprum ni dia akan mengion jadi ion kuprum. Ion kuprum pergi mana? Akan pergi ke ketod, iaitu pergi ke paku besi. So bila dia pergi ketod, dia pergi ke paku besi, dia akan jadi logam kuprum semula. So logam kuprum kan tadi teacher beritahu, logam kuprum warna apa? Logam kuprum warna apa? Perang. Yes. Logam kuprum warna perang. So sebab tu nanti kita akan nampak paku besi berwarna perang. Okay, setakat ni ada soalan tak? Teacher, yang jawapan Mali tadi kalau tu dekat exam terima tak?
terima, katod akan menebal ataupun paku besi akan menebal. Ataupun boleh katakan jisim tu, kalau ditanya jisim boleh cakap jisim bertambah. Okey? Okey Mali? Okey. Okey. So ada soalan lain lagi? Boleh pergi ke next? Boleh. Okey. So kita pergi ke next question. Apakah perubahan yang berlaku terhadap kepekatan? Kepekatan larutan kuprum 2 sulfat di akhir proses. Sebelum ni teacher dah ada cerita tapi teacher ulang balik. Ini anod. Okey, anod ini adalah logam kuprum. Ini logam kuprum dan ini alamak ini katod dan ini ada paku besi. So ini larutan kita. Okey, so ini larutan kita. Ini nama larutan kita adalah larutan kuprum. Larutan kuprum 2 sulfat. Okey, teacher nak tanya balik. Larutan kuprum 2 sulfat ni warna apa? Biru. Okey, good. So larutan kuprum 2 sulfat warna biru. Logam kuprum ni warna apa? Perang. Okay, good. Logam kuprum warna perang. So macam mana proses dia? Mula-mula kuprum, logam kuprum dekat anod. Logam kuprum dia akan jadi, daripada kuprum dia akan jadi ion kuprum. Dan ion kuprum ni akan pergi mana? Dia akan tertarik ke katod. So anod macam ni. Logam kuprum akan jadi ion kuprum. So apa jadi dekat katod? Kena ingat. Katod ni, dekat katod, ion kuprum ni akan berenang pergi ke katod. So ion kuprum akan pergi ke sini. Apa jadi dekat ion kuprum? Ion kuprum akan tukar balik jadi logam kuprum. Ingat macam tu je dalam penyaduran. So kalau logam argentum jadi ion kuprum, logam argentum jadi ion argentum, berenang pergi katod, ion argentum akan jadi logam argentum. So dekat sini kita kata warna logam kuprum ni apa? Ulang balik, warna logam kuprum apa dia? Perang. Good, perang. Apa warna ion kuprum? Biru. Okay, so apa warna ion kuprum kat sini? Biru. Very good. Apa warna logam kuprum kat sini? Perang. So warna perang inilah yang akan melekat. Warna perang inilah yang akan melekat pada bahan yang disadur. Okey, bahan yang disadur. Okey. Ha, gitu. Okey. So ada soalan tak? Takkan ni? Ada soalan tak? Tak. Okey, tak ada. So, sekarang ni tiga. Okey, sekarang ni dia tanya apa berlaku kepada kepekatan larutan kuprum. Teacher dah beritahu semalam. Contoh, kalau kepekatan dia adalah 2.0 molar. Molar tu unit untuk kepekatan. Kalau kepekatan dia 2. Dekat sini ada 2 kepekatan. So, awak rasa kepekatan dia berubah tak? Sebab kalau kita tengok perubahan ataupun tindak balas kimia yang berlaku, perubahan yang berlaku adalah daripada anod, logam kuprum jadi ion kuprum, lepas tu ion kuprum yang daripada logam kuprum tadi akan jadi logam kuprum semula dekat paku besi. So soalan tanya, apa berlaku dekat kepekatan larutan kuprum 2 sulfat? Sebab kita sedia maklum dalam larutan kuprum 2 sulfat ni pun ada ion kuprum. Kan kita tahu kalau larutan kuprum 2 sulfat dalam ni ada ion apa yang teacher kata belah 2. Belah 2 ni. Belah 2 dalam larutan kuprum 2 sulfat ada ion kuprum, ada ion hidrogen, ada ion hidroksida, ada ion lagi satu ion ni, ion sulfat. So apa jadi kepada kepekatan ion-ion ni? Adakah berubah? Tu soalan dia. Berubah tak awak rasa? Terganggu tak?
Berubah tak? Terganggu tak? Cuba teka. Terganggu tak? Berubah tak? Tak tahu, tak tahu nak predict. Dia mesti tahu, awak bayangkan. Awak bayangkan ni duit awak. Ni duit awak. Dalam ni duit tau. Duit awak ada RM20. RM 20. Sekarang ni mak ada contoh mak ada duit banyak lah. Mak pun ada sumber duit. Ah dekat sini Aeon. Awak pergi ke Aeon. So sekarang bila awak pergi ke Aeon dengan mak, duit kat poket awak RM20. Mak awak minta dekat mak awak nak beli contoh kat Aeon ni nak beli barang harga RM5. Ah, so minta dekat mak yang bagi RM5, duit RM5 mak bagi tadi lah bagi kat sini. Awak ambil beli barang kat Aeon. So bila esok nak pergi Aeon lagi, mak bagi RM5, bagi RM5 lagi. So RM20 ni sentuh tak? Tak. Ah, dia umpama dia macam itu. Kalau dalam proses penyaduran, Aeon Cuprum ni dia akan menyadur, dia akan menyalut paku besi ni. So Aeon Cuprum dekat katod akan bertukar menjadi Cuprum, logam Cuprum kat sini. Okay, so sekarang ni kita nak tahu Aeon Cuprum ni dapat dari mana? Adakah daripada larutan atau adakah daripada anode? So bila kita belajar tadi kita tengok Aeon Cuprum dihasilkan pada anode, iaitu sebab anode logam Cuprum. Logam Cuprum dia akan jadi Aeon Cuprum, pergi ke katod, pergi ke paku besi. Dekat paku besi Aeon Cuprum jadi logam Cuprum. Berulang macam tu. Logam Cuprum, Aeon Cuprum, Aeon Cuprum, logam Cuprum. Logam Cuprum jadi sampailah yang dekat anode ni sampai menipis habis. Sampai menipis dia habis. So, sebab tu soalan tanya, apa jadi kepada larutan Cuprum 2 sulfat ni? Kepekatan dia. Maksud kepekatan dia, apa jadi kepada Aeon Cuprum dalam larutan Cuprum 2 sulfat ni? Berubah. Maksud dia berkurang ataupun bertambah ataupun tiada perubahan. So apa jadi ke Aeon Cuprum 2 ni? Apa jadi? Cuba. Malisa kata tiada perubahan. Betul. Kenapa tiada perubahan? Macam teacher beritahu tadi kan? Kalau mak awak, anode ni macam mak awak lah. Mak awak sumber duit awak. Dalam poket awak pun awak memang ada duit RM20. Contoh awak kerja, awak dapat ada duit RM20. Sekarang ni dekat Aeon awak nak beli barang RM5. So awak datang dengan mak, sama ada awak nak ambil dekat poket awak atau dekat mak, tiba-tiba mak kata tak apalah, mak ada RM5, bagi mak bagi ni. Lepas tu awak bayar. Lepas tu awak nak beli barang lagi ni, tak apalah mak bayar bagi. Mak bayar. Sebab apa? Sebab anode memang akan mengayon jadi Aeon Cuprum. Kenapa mak bagi duit? Mak memang baik hati. Mak kesian tengok awak. Duit poket tinggal RM20 je. So, apa jadi dekat duit poket awak? Duit poket awak tak ada perubahan sebab mak sentiasa bagi duit. Sama juga macam proses ni. Tiada perubahan, iaitu Aeon Cuprum dekat dalam larutan ni tidak bertambah ataupun tidak berkurang. Maka ada perubahan. Sebab apa? Sebab anode. Logam Cuprum yang dekat anode ni yang sentiasa menghasilkan Aeon Cuprum untuk diberikan kepada kunci besi. Dan akhirnya Aeon Cuprum tadi akan menjadi logam Cuprum. So sebab tu perubahan dia hanya anode yang menipis, tetapi kepekatan larutan Cuprum 2 tiada perubahan. Kalau soalan tanya mengapa, contoh kalau soalan tanya mengapa, itu yang semalam teacher beritahu kadar, awak kena beritahu kadar. Perkataan kadar kena ada. Kadar logam, kita kata pengayonan lah. Kadar pengayonan Cuprum kepada, ini kita panggil proses pengayonan. Sebab apa? Sebab dia jadi Aeon. Cuprum jadi Aeon, logam jadi Aeon. Ini nama proses dia pengayonan. Pengayonan. Sebab tu kadar pengayonan Cuprum kepada Aeon Cuprum
adalah sama dengan, sama dengan kadarnya cas. Ini kita panggil proses dia nyahcas. Kenapa kita kata nyahcas? Sebab ion ni maksudnya bercas. Ion bercas. Tapi kalau dah jadi logam, dia neutral. So proses daripada ion jadi logam, ini kita panggil sebagai buang cas. Nyah kan buang. So kita kata kadar nyahcas ion kuprum menjadi logam, logam kuprum. Okey. Okey, so setakat ni. Pening ke tak pening? Boleh tak yang bakmi? Saya tahu yang ni memang susah. Kadang pelajar kimia sendiri pun susah. Saya tanya, boleh ke tak boleh? Kita boleh ke tak boleh? InsyaAllah boleh je. Boleh kan? Nak boleh kita ulang. Ulang kita relax-relax je. Jangan jangan stres-stres. So kita ulang balik ayat dia. Ayat dia tu memang susah. Teacher faham. Contoh kalau ini kuprum. Okay. Kita ulang sebab kalau awak tengok soalan teacher bagi sebelum ni pun ada tak jumpa agentum? Ada tak jumpa agentum? Banyak tak jumpa pasal agentum? Tak. Tak kan? Yang banyaknya kuprum. Memang soalan dia kuprum dia sebenarnya. Memang dia suka sangat dengan kuprum 2 sulfat, kuprum 2 nitra. Memang dia masih kuprum-kuprum aja. Sebab tu awak hafal je ni. Tapi kita tak syok lah suruh awak hafal. At least awak faham. Okay. Kita ingat lagi. Kita ingat. Ini anode kan. Anode. Proses dekat anode dulu. Anode ingat daripada logam kuprum dia akan jadi apa? Dia akan jadi apa? Ion kuprum. Ion kuprum. Okay. So apa nama proses dia ni? Tadi teacher kata apa? Logam jadi ion? Pengayonan. Pengayonan. Okay. Sekarang ni kita buat pula dekat ketod. Dekat ketod, ambil balik ni ion kuprum. Dia akan jadi apa? Logam. Dia akan jadi logam kuprum. Apa nama proses dia? Nyahcas. So dari sini awak boleh buat ayat. So kita kata waktu proses ni kita kata kepekatan elektrolit. Elektrolit kita siapa tadi? Apa elektrolit kita? Larutan kuprum 2. Dalam kes ni teacher bagi saja je bagi lain. Kuprum 2 ni nitrat. Okay. Kepekatan elektrolit iaitu larutan kuprum 2 nitrat tidak tidak berubah. So kenapa? So point dia kenapa? Inilah yang kita kena buat ni. Kadar buat kadar pengayonan logam kuprum, tadinya balik logam kuprum menjadi menjadi ion kuprum sebab dia tidak berubah kan. So kita tu kita kata adalah sama. Adalah sama dengan kadar dekat ketod. Kadar kadar apa? Nyah nyah cas. Kadar nyah cas apa? Ion kuprum menjadi logam logam kuprum. Yes. Nampak macam panjang tau. Mula-mula tengok memang nampak panjang. Tapi bila awak sabar, awak ulang-ulang-ulang-ulang, insya-Allah awak akan rasa senanglah rupanya. Macam itu. Ulang-ulang, jangan putus asa. Okay, so itu untuk untuk penjelasan kenapa kepekatan tidak berubah. Kepekatan elektrolit tidak tidak berubah. Okay. So teacher pergi ke slide seterusnya. Ni penulinan. Okay. Ini penulinan. Ingat tak kalau penulinan teacher beritahu penulinan anode siapa? Ketod siapa?
Ketot siapa? Ketot kumpul kan? So kita nak kumpul siapa? Kumpul anode. Kita kumpul anode. Ketot kumpul kan? KK. Ketot kumpul. So dalam penulinan kita nak siapa? Yang tulen ke tak tulen yang kita nak kumpulkan? Mana yang kita nak kumpulkan? Tulen. Yang kita nak adalah logam tulen. Okey? Yang kita tak nak kumpul, kita tak naklah kumpul yang tak tulen kan? So yang tak nak kumpul dekat anode, logam tak tulen. So bila kita buat ni, ingat ni, sebelum tu kita tengok ni, silver, kata nama lain untuk silver adalah argentum dan perak. Maksud dia argentum dengan perak ni nama benda yang sama. Perak nitrat, perak nitrat lah, okay. Perak dengan argentum ni benda yang sama. So kalau tiruan ni maksud dia tak tulen, dia saja je pakai istilah lain. Tiruan dengan tak tulen ni sama. So kat sini siapa yang anode? Perak tiruan atau perak tulen? Siapa yang anode? Tiruan. So kena tulis perak tau. Jangan tulis tiruan je. Perak tiruan. So yang ketod adalah perak tulen. Ingat teacher kata logam tak tulen ni. Logam tak tulen ni atau kata nama lain dia adalah tiruan. Lepas ni jangan pening-pening. Tak tulen tu maksud dia tiruan. Okay, so yang ni jelas? Boleh gerak ke slide lain? Boleh. Okay, kita tengok. Tuliskan pemerhatian. Ni bukan pembetulan, tak adalah. Tuliskan pemerhatian yang dibuat dekat anode. So apa jadi dekat anode? Anode menipis. Good. Nampak sama je macam dekat penyaduran. Anode menipis. Ketod? Menebal. Ketod menebal. Ingat, anode tipis, ketod menebal. Sebab apa anode menipis? Kalau awak nak buat contengan awak kat sendiri, ni tak wajib tulis. Ni tak perlu tulis. Ini hanya nota saja. Sebab apa anode menipis? Sebab kena ingat daripada logam dia akan jadi ion. Kita kena ingat logam ni dalam keadaan pepejal. Bila dalam keadaan ion, dia dalam keadaan cecair. So you just imagine lah kalau bahan awak tu pepejal jadi cecair. Ice cream daripada ice cream seketul magnum jadi cecair. So dia akan lama-lama menipis. Umpama dia macam tu. Okey, dah selesai. So tu saja untuk hari ni. Ada soalan apa-apa tak? Tak ada. Okey. So boleh tolong bagi refleksi sekejap dekat teacher punya. Kelas G ada kelas Sugar Mummy Math. Okey, tak apa. It's okay. Teacher ada buat recording. Nanti teacher share recording. Okey. Thank you Leong. Beritahu kat teacher. It's okay. Okay, so boleh tolong teacher tak tuliskan refleksi dekat class point. Okay, so